Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Suhaida Khalis bin M. Sulaino, Tingkatan 1 dari Sekolah SMK Seri Pemban. Saya minat pengakak dari Sekolah Rendah lagi. Jom kita saksikan saya. Okay, lepas kita dah lukis tali, kita lukis dia punya bulan. Lepas kita dah lukis bulan, kita lukis anak panah pecah tiga dan ikatan di tengah. Lepas kita dah lukis anak panah pecah tiga, kita lukis bintang pecah lima pula di kanan. Kita lukis bintang pecah lima ni, kita lukis bintang pecah empat kali pula. Sudah siap, mari kita buat. Siap diwarna. Mari kita lihat maksud setiap bahagian logo pengakap. Yang pertama, ikatan buku sila melambangkan persaudaraan pengakap. Yang kedua, anak panah pecah tiga melambangkan persetiaan pengakap. Yang ketiga, bintang pecah 14 melambangkan 14 buah negeri yang berada di Malaysia. Yang keempat, dua bintang pecah lima melambangkan 10 undang-undang pengakap. Dan yang terakhir, anak bulan dan anak bintang melambangkan agama rasmi Malaysia iaitu agama Islam.